Kementerian Pertahanan masih belum menerima sebarang permintaan daripada Kementerian Dalam Negeri untuk membantu mencari tahanan yang lolos dari depo tahanan imigresen Sungai Bakap Rabu lalu, kata menterinya Datuk Seri Shamuddin Hussein. Lembaga Tabung Haji mengumumkan kos bayaran jemaah haji bagi tahun 2022 meningkat RM2,500 seorang jemaah susulan caj pelbagai perkhidmatan dan cukai yang dikenakan Kerajaan Arab Saudi. Jabatan Bomba dan Bila Mak Malaysia Pahang akan meletakkan beberapa unit kenderaan di tiga lokasi rehat dan rawat sepanjang Lebuh Raya Pantai Timur Fasa 1 sepanjang musim cuti perayaan Aidilfitri bermula 25 April hingga 9 Mei 2022. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.